walaupun dia tak kempen sama tapi dia tak bertembung okay ha, so itu mungkin apa yang diorang akan buat even dengan BN pun aku rasa mungkin diorang tak sama tapi tak uh, diorang tak akan kempen sama tapi mungkin tak bertembung tapi satu lagi perkara yang kena faham juga ialah pengagihan kursi akan jadi masalah dengan BN sebab kursi Chinese MCA mesti nak punya iya yeah. takkan MCA nak lepaskan kepung walaupun ha. dia tahu diorang akan kena tiba-tiba ya? takkan nak lepaskan selayang walaupun tak pernah menang, -menang. Ha, takkan dia nak selayang. Ha. Mesti dia nak kursi tu juga. Ha, so takkanlah BN nak turunkan contohlah dulu BN BN bertanding 200 200 tak silap aku itu BN bertanding PRU 200 lebih juga. Hmm. Katalah PM bertanding 200 lebih. Takkanlah next PRU BN nak bertanding 80 90 kursi je. Tak boleh. Mana boleh. Amno saja dah berapa. Hmm. Kan? Lah. So bagi aku susah untuk bergabung sebenar kuasa PRU akan datang sebab pengagihan kursi so antara PH dan BN bukan dalam kalangan PH so the best scenario lah bertanding dengan saya sing lah aku nampak macam tu dan kalau bertanding dengan saya sing so BN kerah kepala macam BN, BN Sabah kata di set tak ada gambar sama apa kita nak test solo ha. BN test solo betul-betul dia bertanding ha. semua betul tumbang betul tumbang lah tapi menang better pada PH lah ha, yeah. better, <laughs> better lah better pada PH lah kan ha. Ha. Yeah. PH bertanding semua lah tapi kena ha. balon tinggal satu bertanding sebelah je PKX PKR sebelah Oh ya yeah. sorry sorry ah. semua. Ha. So fair enough Kalau dia decide macam tu, last lepas menang kau gabung. Tapi soalan paling besar aku nak hati apa kau nak main untuk gabung sekali. Bukan untuk untuk camping. Untuk kempen. Aku ha, nak main hati apa? BN akan tunjuk BN akan tunjuk yang kata okay ada isu ni lah, perkauman lah apalah. Hanya BN saja yang yang boleh untuk menjamin keamanan tu sebab dia bawa pentadbiran Najib dan sebagainya lah uh. satu, kedua dia akan tunjukkan performance um, the new generation uh. BN, okay ni aku cerita sikit lah aku nak sentuh BN ni akan jadi panjang gila ramai uh. orang tak perasan UMNO tengah menunjukkan satu karakter baru okay new leadership yang boleh buat kerja okay kau nampak benda tu? aku pun rasa benda ni okay dia cakap akmal so, lah akmal tak boleh lah bukan akmal lah pasti bukan akmal lah tapi hmm. yang lain-lain so dia akan tunjukkan karakter orang yang boleh buat bekerja dan BN ni berpengalaman buat kerja hmm. sebab dalam kerajaan Madani portfolio menteri BN ada isu tak tak ada <laughs> kenapa sebab well experience they know how to deal as a minister hmm. it's either business as usual ataupun dia buat improvement tu cerita kedua lah tapi tenang takbiran yang tenang. Tak portfolio yang tenang. So BN akan tunjuk kita ni steady. Hmm. Tengok, tengok dia orang. Walaupun kita orang ni bersama dengan dia orang. Tengok, tengok dia orang. Mesti tengok menteri pendidikan tu. Jangan ganggu sekolah kami. Ah uh, Masalah. Tengok tak. kalau kita, contoh. Kita punya pengurusi marah. Banyak bantu. Banyak tolong orang-orang susah. Inilah contoh kementerian pendidikan pula ada satu figure menteri macam ni. Kalau bagi pada BN. Mesti BN akan perform lebih baik. Nampak? So, di, itu di, modal dia. Tapi dia takkan tembak Anwar Ibrahim lah. Dia, takkan tembak direct lah. Sebab kalau contohlah kau tembak Anwar Ibrahim kau bodoh lah. Kau ada dalam tu kau buat apa baik. Yeah. So Anwar boleh twist. Tapi apa kalau kau duduk kasut Anwar kau nak main dengan hati apa? Kau nak kata bahawa Madani dah bagi banyak. Madani kira lebih end Okay Madani bagi banyak eh. Ha, uh, Madani An just kira Anwar akan main naratif. Zaman pentadbiran saya saya tak ambil rasuah. Satu. Oh, hmm. Tapi ni memang kena tiaw lah. Kedua pelaburan naik, ringgit kukuh segala makro ekonomi dia akan cerita ah. and segala mikro mikro, dia, mikro yang dia bagi saralah ah. apa semua ni dia akan cerita itu modal dia kau akan tengok pattern yang sama dekat Sabah pattern yang sama masa PRU Anwar tolong Sabah lah apalah itulah dia akan letakkan Anwar Ibrahim tu tak menang bai tak menang <laughs> Kau cakap tak menang Tapi report antara dekat dia Kata confirm menang bos uh, Siapa punya report ni? Ah, confirm uh, menang bos InsyaAllah bos 80 kerusi bos uh, 80 kerusi PKR saja. Uh, PKR saja 80 kerusi bos Ah, uh, uh punya tambah 80 uh, lagi <laughs> Kita boleh bentuk majority Tanpa BN bos Confirm punya <laughs> Itu negatif Tapi Sebenarnya dalam banyak-banyak ni Bagi aku yang paling sedih adalah amanah uh, no. uh Amanah nak buat modal apa weh? Okay perkasakan Islam Amanah tak pegang kursi Islam pun. Menteri Agama. Timbalan Menteri pun bukan dia. Ah ha, tu satu. Timbalan Menteri entah dari mana tak tahu tu. Lepas tu kan nak modalkan apa Mat Sabu. Adi Zahari. Adi Zahari Timbalan Menteri je. Menteri penuh Mat Sabu seorang. Eh seorang lagi Dr. Zul. Ah Dr. Zul. Ah ha, dua je. Kesihatan hmm. dengan tu. Kesihatan bukan apa sangat pun. Menteri Pertanian boleh lah nampak lah anu, apa Mat Sabu punya inisiatif kan. Uh, Eman Hatirah nak buat apa? Adi Zahari nak buat apa? Kesian Amanah ni. Eh kesian banyak tu yang celi. Ha. Dah mana ada masalah yang sama dah takkan selesai pun untuk lawan PAS. Tapi meh, back pada susuk tubuh Hana Ibrahim. Kau nak camping macam kau cerita, nak camping menunggangkan bahawa performa kerajaan dulu-dulu. Hmm. Dan bawa imej Anwar sebagai hmm. untuk menang ke PH. Meh, kalau aku jadi pembangkang senang gila aku makan. Kalau dia memang pasal rasuah kau tembak kalau dia sembang pasal kau hidup ni aku tembak lagi kalau dia sembang tentang apa lagi tata sekolah apa mesti support dia pun ambil kau faham tak kau tahu tak sebenarnya apa masalah masalah apa masalah dia ialah PN tak boleh tembak Eh, uh, dia utung sebab PN tak boleh tembak PN tak ada kemampuan, bukan tak boleh tembak, tak ada kemampuan untuk tembak yang betul-betul hit. Eh, hey, meh. Kau, kau, kau tak jumpa Azmi Ali ni. Azmi Ali dulu, adun. Sekarang nak bertanding parlimen. Ini game dia, meh. Tak. Azmi. Okay, satu lagi kau kena faham juga. Hmm. PN dia akan bergaduh sama dua orang. Dia tak kuat sebenarnya. Hmm? dah tak kuat. Sebab bersatu bergaduh. Pas nak letak calon Perdana Menteri. Hmm. Mahathir tembak Muhyiddin. Siapa? Apa apa ke P, PN tak solid tau as a team. Dia bukan PN masa PRU hari tu. Solid as a team. PN best. PN best abah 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 abah. Kau nak letak abah Hamzah mengajuk. Tak kau nak letak Azmin lagi lah mengajuk. Nah, semua orang mengajuk lah. Kau letak Azmin pass back off. Uh. Kau nak letak abah Hamzah mengajuk pass mungkin akan go lah. Hmm. Tapi pass pun sebenarnya nak Hamzah. So, diorang akan bergaduh kat situ. Diorang dah hilang fokus. Benefit kepada PH. The only one yang boleh tembak sebenarnya ialah kalau BN tak masuk ke kerajaan. Okay, kita put another narrative lah. Katalah BN tak pernah masuk ke kerajaan. BN dalam pembangkang. Masa Anwar Ibrahim Pak Dua akan datang. Masa. BN memang all out nyentak Anwar Ibrahim. Kau tak nampak sekarang BN buat benda sama? Ya. Yeah. BN minta nanti untuk tembak kerajaan sendiri walaupun dia letu tau. Dia, dia, tembak Decided, okay, Contohlah kata BN buat satu benda yang paling radikal lah. Yang ni kalau dia buat aku salut juga lah. Hmm? BN tembak Anwar Ibrahim masa pilihan raya dan dia cuba nak gerak solo. Maksudnya dia nak dismiss Anwar Ibrahim dia tembak je Anwar Ibrahim. Boleh jadi. Aku tak nafikan BN akan buat benda tu. Ya, aku tak nafikan. Aku rasa Zahid mungkin berfikir bahawa Mustahil Akmal Saleh tak tembak Anwar Ibrahim. Itu je aku boleh cakap. Ya, be, be fair dengan kau. Aku rasa itu akan berlaku. Hmm. Itu akan berlaku. Dan kalau aku jadi Zahid, walaupun Anwar pujuk, dah apa kita gabung lah kita gabung lah. Tapi Zahid kena memenuhi kehendak-kehendak calon-calon dia dekat bahagian ni yang nak bertanding tau. Yang calon-calon hmm. bahagian ini yang ramai ni nak bertanding. So takkan dia nak korbankan sebab atas tiket bahawa dia ada settlement dengan Anwar atau dia pernah bergabung dalam satu penggal bersama PH. Kalau aku duduk kursi Zahid tak apalah. Aku rasa at this moment Zahid akan dismiss Anwar. Huh. Dia display warna depan tapi belakang nanti dia akan gabung balik. Ha, lah. bincang nanti lah. Bagilah. Ah, ha, dia, peluk. dia Zahid akan cakap, ya tak apa. Pada ini kita bertembung. Friendly fight. Hmm. Habis, kalau perlu kita gabung, kita gabung. Aku setuju dengan ah. poin kau ni. Ini ah. poin yang nak sebut. sebab aku rasa, better Zahid penuhi kena-kena ketua bahagian dia. Yeah. Daripada penuhi kena-kena politik sangat. Sebab ni. Zahid takkan lose apa-apa pun kalau dia... Okey contoh eh contoh Zahid tolak Anwar untuk gabung sama untuk pilihan raya hmm. Zahid gerak solo Zahid untung sebab dia masih boleh jaga hati bagian-bagian if let's say lah tiba-tiba BN menang dapat full majority hmm. full majority BN sahaja dia jadi Perdana Menteri dia jadi Perdana Menteri contohlah kalau BN dapat lebih banyak daripada pace, dia Perdana Menteri kedua yang ketiga if let's say BN katalah itu 20 itu 30-an. Katalah BN naik pergi 50 kerusi lah. Hmm. PH masih lagi majoriti. BN 50 kerusi dia ambil daripada kerusi-kerusi bersatu. Gabung JRL, GPS apa semua ni. Macam perpaduan juga. Dia mesti dapat position menteri mah. Apa mau takut? Zahid is nothing to lose. So give play Zahid belum sah? Kata Zahid senyap. Takkanlah aku jadi Zahid. Ya, Kalau Tapi aku. kau kena faham juga. 10 years forward. BN akan gerak solo dan dia akan menang. Kalau kita berterusan macam ni. Sebab selepas Anwar Ibrahim siapa? Eh, kalau UMNO ada banyak candidate. Ya. Yeah. UMNO akan menang balik. And at that moment, masalah siapa benar ada dalam petakbiran? Masalah kalau, kalau dia ada. nak korek balik cerita. Ya, yeah, confirm kena. <laughs> Tapi, man, aku pergi pada last sebelum kita tutup, uh, Senara paling besar dalam ni. Kenapa kita tak PN sebagai candidate yang mampu menang? Dan pr PN. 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 Perikatan Nasional. Yes. Okey, satu siapa calon Perdana Menteri PN? Adakah calon Perdana terlalu penting? Penting. Sebab itulah figurehead. kalau nak bincang aku dia susah. Aha. Muhyiddin ke Hamzah? Uh, tolak Muhyiddin ke Hamzah? Dr. Sam tak ada? Okay, Muhyiddin, Hamzah, pas kalau second option, Dr. Sam. Dr. Sam yang terlalu C kot, kata. Susah. Dr. Sam. Uh. Dia, nak, dia akan letak Dr. Sam. Uh, okay katalah eh, Abah, Hamzah, Dr. Sam Ada tiga calon Siapa calon dari Menteri PN sebenarnya Tapi paling berpengalaman Abah lah. Hamzah Hamzah dah Pas dah go ke arah Hamzah Tapi kalau nak agresi Hamzah lah yeah. Agak Hamzah agak agresi Aku rasa the worst situation will be Hamzah tapi median akan sideline Game median akan sideline tadi And Azmin masa tu memang totally out lah. Kena potong dengan Hamzah lah. Memang kena potong lah. So Hamzah. Hmm. Hamzah jadi figurehead. At this moment, dia dah hilang orang-orang yang vokal macam Wan Faisal. Wan Saiful Wan Jan. Mungkin boleh tarik balik tapi tak tahu sempat tak sempat. Eh Hamzah bukan sokong ni deh. Eh bukan sokong uh, Hamzah. Uh, Wan Saifu Wan... Wasi... Ya yeah, betul memang betul tapi kalau Hamzah naik contohlah huh? last minute decision lah lagi sebulan PRU PN buat keputusan okey Hamzah calon Perdana menteri kau nak tarik balik Wan Saiful dengan tu susah kau nak deal balik kerusi okey sekarang ni Wan Faisal dah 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 tak ada jawatan dalam satu hmm. dah dah dipecat hmm kau ingat pas nak biar ke kerusi tempat tu memang macam-macam-macam tu? kerusi macam, eh, macam, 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 macam. Kursi, macam. Ya mesti pas ambil lah Pas ambil balik Kau bertanding atas bendera aku kau ha. Kau aku nak letak calon aku Kau nak buat apa? Kau bukan lim satu lagi So Wan Faisal nak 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 kipir atas calon Atas aku siapa So last career Wan Faisal ni? Kan, eh? Maybe Maybe Takkan nak pergi kota baru Taki dia marah ha? Eh mana lagi tempat nak pergi? Tak ada Takkan dia nak bertanding luar Kelantan ha. Dia tak ada Dia tak ada base luar Kelantan Susah dia pun kalah tu bahagian. Ha, tu bahagian pun kalah. Susah sebenarnya, susah. Okay, meh Aku rasa fair enough untuk kita bincang pasal topik payu ni. So, Meh So, kita berakhir kat sini. Kita berakhir right. sesi podcast. So, kita jumpa lagi pada episod akan datang. Bye-bye. Okay, thank you.